Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh uh, Nama saya Muhammad Haikal Daniel bin Muhammad Jafandi Saya daripada grup 1 uh, Malam ni saya akan membincangkan uh, tentang tajuk Nisab Zakat dan Cara Mengeluarkan Zakat Ok uh, Kita masuk pada uh, pengenalan iaitu Zakat Apa itu Zakat? Zakat dari segi istilah bermaksud penyerahan yang wajib dilakukan ke atas sebahagian harta kekayaan dan sumber yang baik yang dimiliki seseorang muslim kepada golongan yang berhak menerimanya uh, dan kat sini adalah uh, dalil dia iaitu Alhamdulillah dan syaitan Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim Wa'akim solat tawa'at zakat yang bermaksud dan dirikanlah solat, tunaikanlah zakat dan rukuklah beserta orang-orang yang rukuk Seterusnya kita pada uh, kita masuk pada hukum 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 mengeluarkan zakat. Uh, zakat adalah fardu ain ke atas setiap orang Islam yang memenuhi segala syarat-syarat wajib uh, oleh oleh itu seseorang Muslim yang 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 mengingkari kefaduan zakat boleh mengakibatkan murtad Di sini maksudnya hukum hukum uh, hukum bagi seseorang Muslim itu mengeluarkan zakat adalah wajiblah. Okay. Uh, Pada kali individu muslim yang meninggalkan zakat tanpa meninggalkan kewajipannya adalah berdosa besar adalah menjadi tanggungjawab pemerintah untuk menguruskan kutipan dan tagihan zakat okey sekian itu saja dari uh, dari saya oh. saya akan nursekan uh, Pak hikmah saya mohon izah di 2231506 so dekat sini Poin yang pertama ialah Membuang sifat kerekut dan unsur-unsur bagi Serta boleh membiasakan diri supaya bersifat pemurah So dekat sini ialah uh, Zakat menjadi alat pengagihan kekayaan yang ada dalam masyarakat Ia membantu mengurangkan jurang antara kaya dan miskin Serta memastikan setiap orang mendapat hak yang mencukupi keperluan hak asasi So yang kedua ialah membersihkan diri pembayar zakat Maksud dia kat sini ialah zakat ni dia dapat membersihkan hati daripada sifat kedekut, sifat tamak dan cintakan dunia. Lepas tu dia pun dapat mendidik supaya kita ni lebih pemurah dan lebih bertanggungjawab. So poin yang ini ialah membersihkan dan menyuburkan harta pembayar zakat. Maksud kat sini ialah zakat menjadikan harta lebih berkat dan berkembang sebagaimana firman Allah dalam surah At-Taubah ayat yang surat, ayat 103. Walaupun harta semakin kurang secara zahir tetapi ia membawa keberkatan dan pertambahan pertambahan rezeki dalam bentuk lain iaitu seperti di akhiratlah. So yang poin yang keempat ialah mewujudkan dan uh, mewujudkan sifat bersyukur terhadap nikmat yang dikurniakan oleh Allah Taala di kalangan golongan yang berada sebab so, sebab dia kat sini apabila seorang membayar zakat dia menyedarkan dirinya bahawa segala nikmat ni semua datang daripada Allah dan semua segala amanah tu diberi oleh Allah kita sebagai manusia kita kena laksanakan. Betul zakat ni pun mengajar seseorang tu untuk mensyukuri nikmat atau rezeki yang Allah bagi supaya kita dapat memanfaatkan rezeki kita apa aa, nikmat tu rezeki tu kepada orang lain. So poin yang kelima ialah mengurangkan perasaan diri hati aa, di kalangan yang kurang bernasib baik. So dekat sini golongan miskin ni yang menerima zakat akan merasa dihargai dan dilayanlah secara dengan adil. Ini membantu menghilangkan rasa dendam, cemburu atau pengusuhan terhadap orang kaya. Sekaligus dapat mewujudkan keharmoni keharmonian sosial. So yang last ialah mewujudkan perhubungan antara hamba dengan Allah di samping perhubungan antara manusia dengan manusia saya rasa kat sini zakat ni pun salah satu merupakan rukun Islam iaitu aa, ibadah yang diperintahkan oleh Allah maka ia, ia dapat menghubungkan hubungan seperti itu antara hamba dia dengan pencipta dia itu Allah, Allah pada masa yang sama ia juga dapat menghubungkan hubungan sosial kita sesama masyarakat iaitu. bahawa kita dapat membantu orang lain dan dapat menggerakkan silaturahim dan membina komuniti yang berhati so kita masuk ke yang seterusnya iaitu syarat wajib, syarat wajib zakat. Syarat wajib zakat. Syarat wajib zakat kat sini ada enam. Yang pertama ialah Islam. Kalau uh, zakat ni dia uh, perlulah seorang Islam lah dia pengang kafir sebab zakat ni hanya wajib kat atas orang Islam. Orang bukan Islam dia tidak wajib lah untuk dikenakan zakat. So yang kedua ialah merdeka Individu merdeka ni bukan hamba sahaja yang diwajibkan merdeka zakat Dalam konteks moden, hampir semua individu dikira merdeka kerana sistem perhambaan zaman sekarang dah tak ada Lepas yang ketiga ialah cukup nisab Nisab ialah paras minimum harta yang dimiliki untuk mewajibkan zakat Contoh dekat sini ialah nisab zakat sering disandarkan pada nilai 85 gram emas Jika harga emas 300 gram maka nisab 85 darab 300 dia akan jadi 2 RM 25,500 jika harta seseorang melebihi nilai ini maka so, kalau dia dah uh, melebihi nilai yang tadi tu dia wajib untuk mengeluarkan zakat jika cukup syarat lain so yang keempat ialah cukup haul haul ni bermaksud tempoh pemilik harta selama satu tahun hijrah iaitu 354 hari jika harta yang melebihi nisab disampan atau dimiliki selama setahun maka zakat wajib perlulah dikeluarkan tidak semua jenis zakat memerlukan haul contohnya jenis zakat pertanian tidak perlu haul hanya perlu lihat bila musim menuai so yang kelima ialah milik sempurna maksud dekat sini ialah harta tersebut mesti berada dalam kawalan dan pemilikan penuh pemilik maksudnya pemilik bebas menggunakan menyimpan atau mengurus harta tersebut tanpa halangan contoh wang dalam uh, wang simpanan dalam sendiri milik kita sempurna milik secara sempurna tapi yang belum diterima seperti gaji tertangguh uh, itu maksudnya belum milik sempurna so yang last tu niat berniaga untuk zakat perniagaan saja. so niat berniaga ni untuk yang orang berniaga sajalah harga atau barang yang dimiliki mestilah dibeli atau dimiliki dengan niat yang uh, untuk perniagaan. Dan yang ialah jika seseorang memiliki barangan atau harta dalam semata untuk simpanan, maka ia tidak termasuk dalam zakat perniagaan. Dan niat mesti jelas sejak awal pembelian bukan sekadar untuk simpanan atau penggunaan peribadi. Sekian terima kasih. Okay, so hi, Assalamualaikum uh, Sebab kita dah tahu apa itu zakat Apa itu hukumnya sekali jadi sebelum kita masuk ke dalam jauh lagi Saya Muhammad Anis dan Nombor Menteri saya di 2211046 Jadi saya akan membentangkan mengenai jenis harta Okey, so pertama sekali Jenis harta yang wajib dizakarkan Uh, ramai orang ingat zakat hanya pada pendapatan okay, tapi sebenarnya ada tujuh jenis harta yang dikenakan zakat macam dekat depan ni saya ada senaraikan zakat wang simpanan termasuklah KWSP ok so zakat wang simpanan adalah termasuk duit dalam account bank ASP KWSP kalau kredit, kredit simpan setahun ataupun cukup nilai nisab ia wajib di zakat okay, yang kedua adalah zakat uh, iaitu keuntungan dari bisnes ataupun saham ada kiraan khas dia tersendiri iaitu zakat perniagaan ok and then uh, yang ketiga adalah zakat pendapatan uh, iaitu gaji bulanan kita lah, okay, hasil filet semua itu dikira sebagai zakat pendapatan dan uh, yang seterusnya adalah zakat binatang ternakan uh, seperti kambing, lembu, unta yang kita ternak uh, tu dan kalau cukup bila Uh, sampai cukup jumlah kena lah zakat Abang tak And then yang seterusnya adalah zakat emas dan perak Kalau simpan atau pakai kebiasaan emas Melebihi jumlah tertentu Wajiblah di zakat Atau wajib dibayar lah okay, Dan yang seterusnya adalah zakat pertanian Contohnya hasil padi atau buah uh, Dalam tanah Ini pun dikira sebagai zakat khas dan seterusnya adalah zakat galian iaitu emas dan perak kalau kita jumpa emas atau perak di dalam tanah ini buat adalah zakat kas. Itu sahaja untuk jenis harta. Okey. Yang seterusnya uh, a kita apa itu nisab zakat. Macam tadi saya ada sebut nisab zakat. So ini kita nak tahulah apa itu nisab zakat. So a um, Nisab zakat adalah hak minimum nilai harta seperti 85 gram emas yang menentukan kewajipan zakat ke atas seorang muslim yang memilikinya selama setahun Jika harta yang dimiliki seseorang mukallaf tidaklah sampai pada jumlahnya zakat tidaklah wajib Okay. Uh, so dekat sini kalau tak cukup nisab zakat tu tak wajib Tapi kalau kita nak beri juga sebagai sedekah itu sangatlah digadakan okay. Jadi uh, Itu saya jadi lebih saya okay, Nama saya Muhammad Arif Zarkawi Saya nama kisah di Lalu Tiga Satu Di Mempat Baik Di sini saya nak terangkan tentang penilaian Di Sat Takat okay, Dari sini okay, langkah lakar dia saya nak uh, explain okay, langkah pertama dia, kita kena ketahui Harga emas masa contohnya harga satu gram emas semasa sekarang ni RM350 Okey betul, supaya kita tahu aa, harga apa yang ditetapkan pada masa semasa sebab aa, harga emas ni dia berubah Okey. angka kedua pula kita kira kira nisab 8.5 dan kurangan 8.5 gram emas itu memang nilai ditetapkan lah nisab 8.5 gram darab dengan harga semasa 1 gram emas sama dengan 8.5 darab RM350 sama dengan RM29.75 RM750 Okey Langkah ketiga pula Bandingkan dengan harta anda jika jumlah okay. Bandingkan dengan harta anda okay. Jika jumlah harta seperti wang sepanan, pendapatan tahunan dan aset negaraan Melebihi RM29,750 dan cukup hal satu tahun Maka zakat wajib dikeluarkan kadar zakat 2.5% daripada jumlah harta yang layak okay, contohnya jika sepanjang bersih anda selepas tahun RM35,000 zakat sama dengan 2.5% darab dengan RM35,000 sama dengan RM875 itulah nilai zakat yang anda akan bayar Okey, yang kedua pula okay, cara mengira dan um, mengeluarkan zakat ok pertama sekali kita kena kenal pasti jenis zakat zakat apa yang kita nak bayar okay, contohnya zakat pendapatan zakat wang simpanan, zakat perniagaan zakat emas dan lain-lain okay, yang kedua pula, kumpulkan jumlah harta bersih, contohnya pendapatan tahunan, wang simpanan nilai emas, aset serta perniagaan kena kumpulkan dalam satu ataupun satu dokumen untuk kita aa, jelaskan okay, baik, yang ketiga pula periksa nilai nisab semasa macam tadi kira -kira, uh, gemas berubah dia kata Harga emas tu berubah-ubah Harga Nisa pun berubah-ubah juga Nisa sama dengan 85 gram emas Contohnya jika harga emas masa RM350 per gram Maka 85 darab RM350 sama dengan RM29,750 Ok yang keempat pula Pastikan harta, harta cukup haul harta ni dimiliki secara penuh Semasa satu tahun hijrah Baik, yang kelima pula, kira zakat 2.5% Okey, contohnya zakat 2.5% darab jumlah harta layak. Ah uh, seperti se sepanjang layak zakat sama dengan RM40,000. So, sama dengan zakat sama dengan 2.5% darab RM40,000 sama dengan RM1,000. Jadi okay, macam tu cara pengiraan dia yang saya jelaskan. Ah uh, tu. Terima kasih. So, ya, kita pun dah nak sampai ke agak kit, tapi ini adalah uh, bahagian cara pengiraan tetapi ini sepatutnya dibentangkan oleh kawan kami uh, Irfan Habizi tetapi dia berada di tempat yang kecil Jadi kita akan backup lah okay. uh, Kita masuk pada part kawan saya Part ni adalah cara mengira dan mengeluarkan zakat Pertama sekali kalau kita nak keluarkan zakat tu Kita kena pilih saluran apa Saluran apa yang kita Dekat mana yang kita nak keluarkan uh, Contohnya kita Uh, bayar kepada pusat zakat negeri dekat setiap negeri yang ada dekat Malaysia ni mesti ada uh, pejabat ataupun tempat pengurusan zakat ni uh, yang kedua atau terus kepada lapan asnaf uh, yang layak asnaf uh, ni macam golongan fakir miskin, amil, mu'alaf ataupun yang lain-lain kedua tunaikan dalam bentuk Tunai Tunai ni apa? Uh, tunai ni warid lah Yang kedua Pemotongan gaji Yang ketiga Perbankan Perbankan atas talian Itu online transfer lah Yang Akhir sekali Cek ataupun pindahan bank Yang ketiga Niat semasa membayar zakat Kalau kita nak bayar zakat ni Tak kisah bayar zakat apa sekalipun Kita harus niat lah Contoh sahaja Aku keluarkan zakat Harta kerana Allah Ta'ala Itu sahaja Terima kasih Okay, so uh, Kita pun dah sampai berhujung Kesimpulan, jadi apa yang kita dapat Melalui uh, Apa tu, uh, ni zakat ni Jadi, mengira dan menggunakan zakat Dengan betul sangat penting Kerana dia memastikan zakat hanya dikenakan Kepada mereka yang benar-benar mampu So, orang yang tak mampu ni uh, Tak Keluarga zakat lah <laughs> dan membantu menyisikan harta serta menyumbang kepada kesejahteraan rumah melalui agihan kepada golongan aslam iaitu pada golongan-golongan yang memerlukan oleh itu setiap muslim diseru agar setiap sila menyewa zakat setiap tahun agar tidak terlepas menunaikan rukun Islam yang ketiga ini dengan sempurna dan melandaskan syariat jadi itu saya terlalu berhubungan kami sekian terima kasih